Ramadan? Selamat pagi, murid-murid. Pagi. Selamat pagi semua. Hari ini Rabu ya. Cikgu sambung tajuk haiwan liar. Okey, sekarang awak tengok video dulu. Hey, Mom. Selamat pagi murid-murid. Hari ini kita akan belajar mata pelajaran Bahasa Melayu. Tajuk kita pada hari ini ialah haiwan liar. Haiwan liar merupakan haiwan yang bebas tinggal di dalam hutan. Baiklah, sekarang mari kita lihat satu persatu haiwan liar. Harimau. Singa. Gajah. Zirafah. Beruang. Rusa. Ular. Monyet. Tupai. Buaya. Musang. Tenggiling. Helang. Badak. Panda. Panda. Kuda belang. Sekarang sila sebutkan nama haiwan liar di dalam gambar dengan betul. Apakah nama haiwan ini? Okey, siapa tahu ni apa? Apakah nama haiwan ini? Okey. Ini apa? Gajah. Nama haiwan ini? Ular. Apakah nama haiwan ini? Singa. Apakah nama haiwan ini? Belang. Apakah nama haiwan ini? Ya. Buaya. Apakah nama haiwan ini? Harimau. Apakah nama haiwan ini? Rusa. Pandai. Apakah nama haiwan ini? Tenggiling. Adakah anda berjaya menyebut kesemua nama haiwan liar tersebut? Jika ya, tahniah teacher ucapkan. Selamat mencuba. Okey, kita teruskan video yang kedua. Gajah.
Thank you.
Oke, gambar seterusnya. Monyet. Monyet. Either this one. Beruang. Beruang. Panda. No. B. Beruang. Harimau. Harimau. Yau. Harimau. Harimau. Singa. Singa. Mama, 我超有. Kuda belang. Kuda belang. Berang. Kuda belang. Kuda belang. Belang. Gajah. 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 Buaya. Buaya. Krokodil. Buaya. Krokodil. Jirafa. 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 Panda. Panda. Ada air. Ada sumbu. Oke, sekarang latihan ya. Tulis tarik dekat atas. Hari ini 36, 20, 21. Oke. Lepas tu tulis nama di atas sana ya. Oke. Awak sesuaikan perkataan dengan gambar. Okay, perkataan pertama, burung. Okay, lepas tu badak air. Yang ketiga, landak. Landak bawah pada tu ikan lumba-lumba tu ya. Sorry ya. Okey. Dia ada duri tajam-tajam. Landak. Okey, lepas tu ular. Okey, yang kelima, ikan lumba-lumba. Yang keenam, unta. Yang akhir, kata. Setelah awak sesuaikan, boleh warnakan gambar ya. Okey. Ini latihan untuk hari ini. Okey. Awak teruskan buat kerja. Boleh ya, semua. Tadi. Okey ya semua. Okey. Boleh ya? Okey, awak teruskan buat kerja sekolah awak. Okey. Sampai sini untuk hari ini.
Semua boleh ya, boleh faham. Okay. Sampai di sini ya. Okay, awak teruskan. Okay, terima kasih murid-murid. Okay, bye-bye. Okay, bye.